Saat sedih dan pilu menyelubungi waris dan saudara terdekat mangsa nahas MH17 yang tiba hari ini. Di hadapan pekarangan kompleks Bunga Raya KLIA, orang ramai berkumpul seawal jam 8 pagi bagi menzahirkan simpati buat mangsa. Jalur gemilang terus dikibarkan separuh tiang di dataran Merdeka dengan ribuan berhimpun di sana bagi mengikuti siaran langsung menerusi skrin besar. Seluruh negara juga bertafakur secara serentak jam 10.05 pagi sepanjang hari berkabung negara. Kita ni sedara daripada saudara kita ni daripada seluruh apa ni negeri lah, ada yang paling ramai daripada Kelantan lah, daripada GB pun ada, daripada Melaka pun ada, dan hari ni berkumpul je lah menunggu jenazah Mak Kimi ni. Kita sebenarnya rasa nak apa ni, terima kasih kepada especially our PM, semua sekali lah, MAS, PDRM dan mana-mana pihak yang terlibat secara langsung apa ni dengan proses untuk bumi pada hari inilah. Dan kita sebenarnya agak sedih tapi rasa terharulah dengan sambutan yang dia buat sebegini rupa. Dan apa yang kita bersyukur apabila diketahui jenazah Hakimi Anastasia kita ni, Anastasia ni apa ni masih lagi dalam keadaan yang sempurna. Malam besok insyaAllah kita akan buat tahlil di rumah mertua Hakimi di Taman Tun Dr. Ismail. Ghaffar juga Cik Syed tu adalah kawan rapat saya yang sejak kerja sampai sekarang lebih kurang hampir 19 tahun. Semangat kita tak pernah luntur. Macam biasa juga kita rasa macam lebih semangat untuk kerja kan, demi untuk negara lah kita kan. Tak tahu lain-lain, tapi Malaysia lain ni kita rasa kita buat ni untuk negara lah, bukannya untuk apa tu, untuk cari makan saja kan, itulah.